Okey, tiang pertama DP SAP C12007B. Tiang pertama kosong laluan. Okey, ni tiang kedua. Tiang kedua. Okey, yang ni tiang ketiga dekat celah pokok ni. Ni tiang ketiga. Ni cross jalan eh. Cross jalan. Kemudian satu tambahan tiang di sini. Di sini. Tambahan tiang di sini. Yang ni premis pelanggan. Dekat sahaja. Jarak dia 88 meter sahaja.